Beli apa tu? Beli apa? Hari-hari tu dia bintang. Ini dia. Ini dia bukti budak-budak suka shopping kat kedai. Beli apa tu? Beli apa? Wah, datang sini make up eh. Wah, cantik. Cantiknya. Nama siapa? Single tak? Eh. Salam. Salam. Alah. Nampak tak? Ayuh, tapi maknya tak marah eh kita buat pengaruh. Tak marah eh. Bye. Bye. Bye.